Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bayim, ya lah. Musuh saya, kawan saya juga. Biasa bubu dalam, tapi bila keluar jadi kawan. Jadi kadang-kadang saya fikir kalau masuk dalam, baik juga. Bila dia keluar, dia jadi kawan. Saya, Bayim kata, saya tak suka cakap pasal diri sendiri. Tapi tak betul. Saya hari ini nak cakap pasal diri saya. Saya dapat scholarship nak study perubatan di Singapura. Bila saya sampai di sana, saya dapati walaupun di sekolah saya, saya dapat nombor satu. Tetapi orang yang sama dengan kelas itu jauh lebih baik daripada saya. Saya dapat 3 distinction. Dia orang tak kurang daripada 6, 7, 8 distinction. Jumlah budak-budak Melayu cuma 7 orang daripada 70 orang. Yang lain semua China, Indian yang lain. Dan mereka memang pandai-pandai. Jadi saya berasa takut. Macam mana nak compete dengan orang yang begini pandai. Jadi saya berasa saya tak boleh berjaya lah. Tetapi saya adopt satu pendekatan. Saya kerja lebih, saya belajar lebih daripada orang lain. Orang lain baca sikit-sikit, saya baca banyak-banyak. Sampai tahap yang mana saya baca buku sampai kadang-kadang sampai 10 kali. Bila masuk periksa, bila dapat soalan, saya boleh nampak muka surat yang berkenaan dengan gambarnya. This is a natural gift. Kita semua macam itu. Kita tak sedar bahawa otak kita ini duk register macam-macam. Umpamanya kalau kita kawan dengan satu orang, kita jumpa dia selalu, kita tak memorize muka dia macam mana, hidung dia macam mana, telinga dia macam mana, tapi kita tahu. Kita kenal dia. Pasal kita tengok kerap. Kalau kita tengok sekali-sekala, tak ingatlah. Jadi the brain, bukan kita memorize, the brain records what it sees. Jadi saya, bila saya dapati saya di antara penuntut yang kurang baik di universiti, saya baca buku banyak kali. Bila baca buku banyak kali, rupanya dia terkat. Bila masuk periksa, boleh lulus. Yang dapat 6, 7, 8 A pun ada yang gagal, saya lulus. Sampai apa nama, dalam fizik saya dapat nombor satu. Orang yang dapat kelulusan Cambridge ni rendah, dapat nombor satu. Saya pun terkejut. Jadi, saya berpendapat bahawa kita semua mempunyai kebolehan yang sama. Yang menjadi soalan ialah kita tak guna kebolehan kita. Kalau kita berkurangan, kita usaha supaya kita tambah. Apa juga yang kurang. Tetapi kita tak bertambah. Saya berpendapat bahawa orang Melayu tak kurang daripada orang lain. Sama dengan Mat Saleh, sama dengan orang Cina, kebolehan ada. Akal fikiran macam mereka. Tapi kalau tak berusaha, kerja lebih kuat, kita tak dapat capai matlamat kita. Sebab itu apabila saya jadi menteri dan menteri pelajaran, kita tak bagi scholarship hanya kepada nombor satu, nombor dua. Kita bagi scholarship kepada 3, 4, 5. Rupa-rupanya mereka juga boleh. Yang tak dapat yang terbaik ni pun bila pergi ke universiti, balik dapat ijazah. Bahkan mereka dapat belajar dengan baik. Jadi kalau diberi peluang, barulah mereka dapat menunjuk kebolehan mereka. Kalau tak diberi peluang, mana boleh mereka nak tunjuk kebolehan mereka. Di zaman British dulu, saya di antara 7 orang budak Melayu, di seluruh Malaysia, 7 orang budak Melayu yang boleh masuk King Edward VII College nak belajar perubatan. Yang lain semua Cina dengan India. Seolah-olah tak ada budak-budak Melayu yang cukup layak untuk pergi ke universiti. Sebenarnya mereka layak walaupun mereka kelulusan mereka di peringkat dulu senior Cambridge standard 9, kelulusan mereka kurang baik. Tetapi kebolehan mereka ada kalau mereka usaha, kalau mereka diberi peluang. Sebab itu apabila kita merdeka,
kita gugurkan dasar British dan kita bagi kepada orang yang nampak seolah-olah mereka tak cekap, tetapi apabila diberi peluang, apabila mereka betul-betul belajar, mereka boleh lulus, bahkan boleh dapat sijil yang cemerlang. Itu sebabnya yang kita berpendapat bahawa apabila kita merdeka, kita patut ada peluang yang sebanyaknya bagi orang Melayu. Bukan mereka tak boleh, mereka boleh. Tetapi mereka mestilah usaha lebih kuat daripada orang lain kalau mereka nak kejar kejayaan pihak-pihak yang lain. Ini sebabnya yang kita pada mulanya UiTM ni bermula dengan Dato' On minta daripada British 5 million ringgit. Oh, dulu 5 million ringgit banyak. Dia macam 500 million zaman itulah. British tak bagi, tetapi British bersetuju untuk tubuh satu badan yang dinamakan RIDA, Rural Investment Development Authority. Gunanya nak ajar orang Melayu masak kek. Orang Melayu boleh masak kek sajalah pada masa itu. Kita dapati bahawa mereka semua mudah mendapat skill sehingga mereka excel dalam RIDA ini. Dan bila kita merdeka, kita tukar RIDA menjadi MARA. MARA pun masih dianggap sebagai satu badan pelajaran yang diperuntukkan kepada orang Melayu yang bodoh. Pasal dianggap orang Melayu semua bodoh. Jadi bagi kepada mereka institusi ITM pada masa itu. Dan kita dapati kebolehan mereka memang ada. Seperti yang dikatakan oleh Ibrahim tadi, kalau lulusan daripada ITM dihantar masuk universiti, mereka berjaya. Walaupun asal mereka kelulusan mereka di peringkat sekolah tak begitu baik, tetapi melalui ITM dan kemudian dapat peluang belajar di universiti, mereka boleh menunjuk kebolehan mereka sama dengan orang lain. Kita yakin kalau diberi peluang, kalau mereka berusaha, mereka boleh excel semacam dengan orang lain. Sebab itulah apabila ada gerakan nak minta nak jadi universiti, mana boleh ITM jadi universiti? ITM untuk orang bodoh saja. Tapi tak apalah, kita murah hati. Saya pun isytihar lah. ITM jadi ITM. Dan kita dapati bahawa keputusan itu memang baik, memang berhasil, dan kita dapati penuntut-penuntut daripada UiTM tak kurang kebolehan mereka daripada penuntut-penuntut daripada universiti yang lain. Dan ada yang excel yang has done much better. So keputusan untuk menjadikan ITM itu UiTM adalah satu keputusan yang bijak. Itu saya lah. Itu bukan mudah. Saya cuma bercakap saja. Ijtihad jadi universiti, maka jadilah. Kita kata kun fayakun. Saya ijtihad jadi universiti. Bila jadi Perdana Menteri macam itulah. Boleh buat segala-galanya. Kita kata saja dia jadi. Saya amat gembira kerana ramai UiTM ni menjadi universiti yang terbesar sekali di Malaysia. Penuntutnya 200,000. Sebab itu bila Ibrahim kata kita ada kelulusan sebanyak 1 juta, saya ingat lebih daripada itu. Pasal adalah peringkat diploma pun ada. Peringkat diploma pun penting. Ada benda-benda yang boleh dibuat oleh yang lulus diploma. Yang ada degree memang baik. Tapi kalau ada degree tak buat apa, tak jadi juga. Jadi kita kena ada satu semangat nak mencapai kejayaan. Kenapa? Banyak orang tanya saya, yang saya duduk sampai umur dah 90 dah berhentilah. Apa dah buat lagi? Tapi berasa tak boleh nak berhenti. Pasal banyak lagi kerja nak boleh buat. Dan kebolehan kita ada. Macam saya selalu bagi tahu kepada orang peniaga Melayu. Saya kata kalaupun di tanah di bawah rumah kita, rumah orang Melayu ada tiang kan, bawah tak ada orang duduk. Jadi kalau tanah di bawah rumah kita itu
ada emas. Tapi kalau kita tak gali, keluarkan emas, kita tak jadi kaya. Kita kena galilah, kita kena usaha. Tetapi ada orang yang nak cari jalan yang mudah, dia bagi kepada orang lain gali. Oh, dia dapat royalty. Tapi bila habis, habis. Sebaliknya, kalau kita gali, kita masuk dalam bidang mining, bukan saja di bawah rumah kita, bawah rumah orang lain pun, kita boleh pergi dan kita boleh dapat kekayaan. Sebab itu, kita resources ada, kebolehan ada, akal fikiran cekap, tapi kita tak guna. Bagi saya, itu menunjuk bahawa kita tak syukur. Bagi saya, kalau kita dapat hadiah, kalau kita tak hargai hadiah, bermakna kita tak bersyukur. Tuhan bagi kepada kita nyawa, kebolehan, akal fikiran, tenaga, tangan kaki, semuanya dibekal kepada kita, kita tidur. Bermakna bahawa kita tak hargai kurniaan Tuhan, rezeki yang kita terima daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Bagi saya itu tak boleh terima. Itu saya fikir kalau semakin saya, selagi saya hidup, apa nak buat? Tidur. Saya tak boleh tidur. Saya tidur jugalah macam orang lain. Tapi selagi boleh buat kerja, saya kerja. Dan bila kita kerja, percayalah kita lebih functional. Kalau kita tak kerja, kita pergi tidur, kita jadi lemah. Tak boleh berdiri, tak boleh bangkit, tak boleh jalan, tak boleh fikir. Sebab itu, this is a gift of Allah. If you really feel grateful, use the gift. And the gift is kehidupan kita, nyawa kita. Tak ada orang yang boleh beri nyawa kepada kita melainkan Allah. Kalau kita betul-betul menghargai, saya I'm not ni alim ulama, saya bukan orang agama, tapi I have this very simple belief that I am given this gift, saya kena guna gift itu seberapa yang boleh. Sebab itu kalau orang Melayu merasa bersyukur dengan keadaan, kita kena guna segala apa yang kita terima ini dengan baik untuk menunjuk kesyukuran kita. Kalau you perhatikan on TV, sekarang ini kita ada climate change. Rata tempat, bah sampai ke bumbung, gunung berapi, earthquake, angin ribut dahsyat sampai 140 orang mati. Macam-macam malapetaka berlaku. Tetapi sedar atau tidak, kita di Malaysia ini selamat. Kita ada bah, tapi not so bad lah. Kita tak ada gempa, tak ada gunung berapi, tak kena angin sampai 200 kilometer sejam. Yang baru ni kena ke Filipin. Kita terselamat. Kita duduk di tengah-tengah. Di sebelah timur ada Filipin. Dia menjadi benteng untuk tahan angin daripada Pasifik sampai ke Malaysia. Tapi Pasifik, Filipin kita tahu, tiap-tiap tahun 10 kali dia kena hurricane. Tapi kita selamat. Kita dapat angin saja. Tak adalah nak sampai runtuh, habis rumah apa. Sebelah barat, Pulau Sumatera, jadi benteng juga, jadi windbreaker. Dan kita selamat. Bukankah ini yang patut kita berasa bersyukur? Dan kalau kita bersyukur, kita gunalah apa yang diberi kepada kita. Tetapi kadang-kadang kita nak cari jalan yang mudah. Ada orang yang kalau dapat free, baguslah. Duk kira free. Ini bagi saya, kita nak dapat sesuatu, kita kena berusaha. Kita bila ada perjumpaan yang macam ni, kita mula dengan doa kan. Kita minta daripada Tuhan. Kadang-kadang kita order Tuhan supaya berilah kepada kami itu dan ini. Lepas tu kita balik tidur. Tapi dalam Quran dia kata, kita minta saja tak cukup. Kita kena buat sesuatu. Kalau kita buat, kita akan dapat hasil daripadanya. Kerana Allah akan tolong. Itulah agama yang saya faham. Orang lain punya agama, dia baca doa, tapi lepas tu dia tidur. Dia semayang hajat. Masalah ada, dia baca doa, semayang hajat, tapi tak buat apa. Kita kena buat sesuatu. We have the will, we have the means, we have the ability nak buat sesuatu, tapi kita tak mau buat. Ha, saya kata, itu orang Melayu malas. Oi, marah ke saya. Suruh saya minta maaf. Saya pun minta maaf. Tapi dia macam tu juga. Kalau kita saya minta maaf, dia berjaya, okey lah. Tapi saya minta maaf. Tapi dia duduk macam tu lah, tak ada progress. Jadi sebab itu kita
di negara kita sendiri, kita jadi puak yang miskin, yang daif. Saya tak boleh terima keadaan ini. Sebab itu, sepanjang masa saya jadi Perdana Menteri, tak jadi Perdana Menteri, saya nak usaha, nak sedarkan orang Melayu. Supaya mereka akan bekerja kuat, guna segala yang dikurniakan oleh Tuhan kepada kita untuk kebaikan di dunia. Ya, untuk akhirat, ya. Kita bersemayang, puasa, zakat, kerja haji, mengucap, semua tu kita buat. Tetapi yang lain kita boleh buat. Ha, ada orang bila dah retire, pakai kepiah putih, duduk dalam madrasah. Tak bekerja dah. Tapi dia masih bertenaga. Kenapa tak bekerja? Kita nak lihat orang Melayu berjaya. Berjaya sama dengan orang Cina, orang India dan lain-lain. Kita boleh. I believe that we can. Sebab itu saya bagi contoh. Saya, I was not the best student in university. But I was able to pass every exam except one. One tu bukan pasal tak tahu answer. Tapi pasal ada examiner yang ada pendapat yang lain. Itu saya punya excuse. Tapi kalau kita tak buat, kalau kita tak bekerja, kalau kita tak apa buat benda yang terbaik, kita akan hilang negara kita. Kita dihilang negara kita dah banyak dah. Kita hilang 4 buah negeri di utara. Ha? Apa nama petani apa semua. Dulu tanah Melayu. Sampai ke Segenting Kerak, tanah Melayu. Di selatan, Pulau Rio, dulu tanah Melayu. Hilang. Singapura, tanah Melayu. Hilang. Di yang tinggal cuma Semenanjung ini sekarat saja. Itu pun nak hilang juga. Kita dah hilang Pulau Pinang. Siapa sini nak bertanding di Pulau Pinang, pilah. Ataupun nak lawan dengan Teresa Kok. Dia tak suka dengan apa nama halal. Dia tak halal, saya pun tak halal juga bagi dia. Ya. Pasal dia orang ramai, dia orang ada duit, dia orang ada kebolehan dan dia jadi kaya. Kita terus miskin, ada tanah jual ke siapa? Dia ke orang Cina lah. Orang Melayu tak boleh beli. Saya sendiri have that experience. Saya ada sepin tanah di Country Heights. Saya nak jual. Dengar saja saya nak jual, sampailah. Sampai-sampai. Cina lah. Dia kata, oh, you want to sell, we can sell for you. Saya kata, dia jual lah. Boleh tak jual lagi. Saya nak cari Melayu nak beli, tak ada orang. Bukan tak ada orang. Kita have so many agencies yang mewakili Melayu. Kalau dia nak beli, dia boleh belilah. Hak kita jugalah. Tapi kita duk jual tanah. Sekarang ni, half of this peninsula belongs to the Chinese. Another half within 5 years, habis. Jadi Malaysia akan jadi macam Singapura. Dulu Singapura, tanah Melayu, sebahagian daripada tanah Melayu. Penduduk di situ yang Melayu, nelayan, miskin, jual tanah. Singapura belongs to the Chinese. Tanah kita, tanah Melayu, jadi negara Cina. Ini Malaysia ini nak jadi negara Cina juga. Kenapa? Kerana kita miskin, kita terpaksa jual kepada Cina. Kita ada cara-cara nak elak daripada penjualan tanah ini. Tetapi kita mempunyai kerajaan yang memang suka nak jual Malaysia ini kepada orang Cina. Dia kata ini bukan tanah Melayu lagi dah. Ini negara berbilang kaum. Jadi kita punya perlembagaan pun buang kita pergilah. Tapi ada bila saya bercakap macam ini kepada setengah orang Melayu, dia kata tapi kita ada perlembagaan, kita ada raja. Raja pun bukan benteng yang boleh mempertahankan kita. Dia pun seronok juga. Dapat share dalam itu, dapat jadi ini, dapat itu, dapat surat kuning, dapat semua. Yang tu kita tak boleh nak harap raja nak pertahan kita. Perlembagaan boleh dipindah. Dapat 2/3, pindah perlembagaan. Kita kata dasar Malaysia sekarang ialah untuk membuka negara kepada siapa yang ingin tinggal di sini. Dia bawa main 2-3 million Cina, dia bawa main Singapura, cantum dengan Malaysia, bilangan orang Melayu jadi kurang. Kawasan-kawasan Melayu semua akan jadi kawasan Cina. Dan yang akan dipilih ialah wakil rakyat Cina yang akan mendirikan kerajaan Cina dengan
Perdana Menteri Cina. Walaupun kita baik dengan kawan-kawan kita Cina, bila dia meminta, jangan fikirlah dia nak layan kita seperti yang kita layan sekarang. Dia nak kesamaan. Apa yang diberi kepada orang Melayu mesti beri kepada mereka juga, kerana mereka juga rakyat Malaysia. Tetapi kalau diberi secara sama, yang akan dapat ialah orang Cina. Kenapa? Kerana bila kita bagi ke Melayu, Melayu tak boleh buat apa, tak guna otak, tak guna tenaga, jual ke Cina. This happen bila kita ada bagi apa nama lesen untuk import kereta EP. Dulu kita pergi EP kepada Melayu. Kita nak tolong Melayu. Dia masuk perniagaan yang besar, jual EP. Itulah perniagaan dia. Dapat free EP daripada kerajaan, jual EP. Siapa dapat? Pekerja dalam dalam UMNO dapat. Seorang 10 EP sebulan, $80,000 they make. Selling EP. Baguslah. Tapi sekarang ni mana mana orang kaya daripada EP? Kita tak tahu. Yang kita kenal, Nazar. Nazar, dia beli EP. Dia bukan jual EP, dia beli EP. And you can see, daripada satu peniaga second hand car, sudah jadi satu syarikat yang besar. Kita ada kebolehan. Bukan tak ada. Tapi kita tak nak cari jalan senang. Kalau kita cari jalan senang, akan jadi susah. Kemudian, kalau hilang negara kita ini, kalau negara kita ini juga dimiliki oleh orang lain, jangan harap kita nak dapat MARA, UiTM. Anak kita pun nak masuk universiti pun tak boleh, cucu kita jauh sekali. Ini yang akan berlaku. Jadi saya sedang mengadakan satu gerakan. Senyap-senyaplah, tak boleh nak buat secara terbuka. Buat secara terbuka, apa tu, orang tu akan ambil tindakan. Dia kata saya bukan Melayu, dia kata pak saya kena Iskandar Koti. Suruh dia proof, tak boleh proof, tapi dia bicara panjang lebar lah. Tapi orang ini, dia tak akan tolong kita. Dia akan teruskan kerana dia bergantung kepada DAP. Minta maaf lah saya cakap politik. Kita semua bukan ahli politik. Tapi politik mempunyai kesan kepada kita, terhadap kita semua. Jangan fikir kata, orang politik ini tak guna apa semua. Saya tak mencampur tanganlah dengan politik. Kalau tak campur tangan, kita hilang negara. Sekarang ini pun, dalam pilihan raya, orang Melayu keluar 52%. Orang Cina keluar 98%. Mereka, ya, mereka bilangan mereka tak ramai. Tapi mereka keluar dengan ramai. Orang Melayu ada undi. Tak payahlah undi, susah. Dia orang orang politik ini tak betul semua. Pencuri, penyangak semua. Dr. Mandir pun curi duit. Banyak. Siapa kata? Anwar kata? Betul lah. Anwar kata dia Perdana Menteri. Jadi, kalau kita ambil ringan masa depan kita, kita akan hilang negara. Hilang negara, hapus bangsa Melayu. Kita akan jadi macam orang Kurdish, tak ada negara. Kena tumpang sana, tumpang sini, pergi di mana pun orang halau. Itu akan jadi nasib kita. Sebab itu bagi saya, caranya kita tahu. Ya, saya ada pengalaman sekilas berkenaan dengan macam mana nak buat. Boleh buat. Tapi kita perlukan kepada kesedaran daripada semua orang Melayu, bahawa kalau kita tidak berusaha, kalau kita tidak bersatu, kalau kita biar diri kita dibahagi-bahagikan kepada parti itu, parti ini, parti ini, termasuk dia lah. Dia pun ada parti lah. Parti tak boleh. Parti yang memecah belah kita. Dulu kita semua ada dalam satu parti. Kita kuat. We were the majority. We were the dominant party. Dominant party in the coalition. Sekarang ni sedih tengok. UMNO sudah jadi cuma 26 orang. DAP 42, UMNO 6 orang. Ini dia sombong lah. Waktu ni pun dah sombong lah. Pasal belum lagi dia berkuasa, tapi dah sombong. Inilah yang sedang berlaku sekarang ini. Kalau kita tak sedarkan diri kita, bahawa kalau kita tidak ambil tindakan tertentu,
kita akan hilang negara kita dan kita akan buka mara ini kepada semua kaum dan kita balik hantar Melayu tak boleh dapat scholarship, duit tak ada nak masuk universiti, universiti kita akan penuh dengan orang Cina, orang India. Itu yang menanti kita. Saya dapati ramai orang Melayu tak sedar tentang aliran politik masa depan Melayu. Kalau tak sedar, tak bertindak, kita baca doa saja tapi tak buat apa, kita akan hilang negara kita. Sebab itu saya, walaupun dah tua, tapi tak nyanyuk lagi lah, boleh fikir lagi. Dan saya, tugas saya nak menyedarkan orang Melayu. Ketepikan politik parti, utamakan politik bangsa, politik orang Melayu. Dan kalau kita orang Melayu bersatu, tak ada siapa yang boleh lawan dengan kita. Tapi kalau kita berpecah, jadi parti kecil-kecil ni, tak ada satu parti pun yang boleh menang. Nak diri kerajaan. Dalam pilihan raya ke-15, tak ada parti yang menang. Yang menang ialah gabungan parti Pakatan Harapan. UMNO tak menang, UMNO kalah. UMNO ingat dia kuat, tapi dia kalah. Dan yang lain pun kalah juga. Dan yang betul-betul berjiwa Melayu, bersemangat Melayu, juga kalah. Sebab itu politik menjadi penting kepada kita. Kita boleh ada marah. Adanya marah kerana ada kerajaan yang memberi peluang adanya marah. Kalau kerajaan tak boleh, tak bagi arahan, tak akan ada marah. Ya, saya isytihar kita jadikan ITM itu UITM. Isytihar lah. Kalau saya bukan Perdana Menteri, fikir nak jadi. Tak jadi. Dia jadi pasal saya jadi Perdana Menteri pada masa itu. Saya ada kuasa. Kalau orang Melayu tak ada kuasa, nak isytihar apa? Sekarang ini pun saya tak boleh isytihar. Saya nak isytihar lah macam-macam. Tapi apa? Bekas mantan Perdana Menteri. Yang disokong oleh mantan-mantan. Ya, saya mengaku bahawa hari-hari saya jumpa dengan kumpulan tak sebesar inilah, tak lebih daripada 30 orang, untuk nak terangkan kepada orang Melayu akan bahaya yang dihadapi oleh mereka. Kalau nak buat ramai-ramai, katalah nak ada 1,000 ataupun 10,000, tak sampai kita punya message. Sebab bila orang ramai, concentration tak ada. Dia punya attention span very short. Tapi kalau jumpa grup macam ini, ada soal jawab tak? Boleh tak? Ha? Tapi soal jawab saya duduk dan ada. Boleh ya? Orang Kedah kata dia puji saya naik asap. Tak apalah. Itu benar dah lepas. Saya harap sementara kita menghargai peluang yang kita dapat, adanya UITM, tetapi yang perlu kita ingat ialah apabila kita hilang kuasa politik, segala yang kita dapati ini akan hilang bersama. Negara kita akan jadi negara orang lain. Kita akan jadi macam Singapura. Di Singapura, apa kedudukan orang Melayu? Dia bubuhlah sekok jadi menteri, tapi tak ada kuasa apa-apa. Sedih nampak. Di tanah Melayu, orang Melayu menjadi minoriti walaupun bilangan mereka majoriti. Ini patut kita ingat. Sementara kita bersyukur dengan adanya UITM, kita guna ilmu yang kita dapat bukan saja untuk diri sendiri tetapi untuk bangsa, untuk negara, untuk agama. Sekian, terima kasih.